Jaka Gledek, uji nyali versus Rian. Empat ya. Lima. Empat. Empat. Lima biar kau empat. Kan ikut divisi. Lima. Biar dijawab. Kalau lima, cuma berjuta. Berjuta. Ini sudah 15. Putaran satu. Lima. Kau angin. Lima tujuh. 3-4-3 pur ya. Bawah kedua empat, bawah ketiga tiga. 3-4-3 ya. 5-8. Ganti bintik lah. Game bro. 1-1. Satu sama. Bukan lagi 3. 5. 0 3. Hey. 4-5. 0. Bahaya jak politik nih.
Lewat meja buka, gantung kalau tajam banget. Ya, mantap.
Tuhanku. 79. Bisa kamu, bisa kok. 70. Iya. Bagus. Minum dulu dong.